You want one? Okay. So, you want yang mana? Are you sure you can handle that? Are you sure you can handle that? I think. Because I want to do one. Boleh tanya mana? Then I want to do one. Oh, you tak nak ni? Then I want to do one. Ah, boleh tau. Give me it. Adik nak yang mana? Jangan-jangan itu orang besar je boleh. Semua nak main dus-dus lah. Awak nak juga? Awak main dengan ayah awak lah. Awak main dengan ayah awak. Ha, main dengan ayah awak. Can I press the bomb? Can I press the bomb? Bomb tu. Itu kuat sangat lah. Nanti orang marah. Then why should we get it? Itu main kat Tanya Malim tu. Dada, how do I open this? Dada, how do I open this? Dia tembak sama orang. Kanan sikit, kanan sikit. Kanan sikit. Nak kakak tunjuk. If I can do it, but I can't. Uyo. I want to do it. Eh, kena mata. Wait, okay tak? Pecik mata. Rafi. Kakak pegang. Kakak kena pegang dia. Kakak kena pegang dia. Dada. Kena haba mata dia. Dada. Okay tak? Anak main dengan api lah. You hurt me. Hi Chanel, can I light your hair on fire? No, no. Panas ke? I know you're recording, right? Okay, masuk. I want to try to percik ke. Kakak pegang tangan Rafi tau. Lagi basuh, lagi basuh. Chanel ada ada pipe kat luar tak? Ada. Dia condong sikit pasal takut dia mata. Nak you want to watch kakak bakar sikit lagi. Dia sembunyi slow. Thank you. Because I got a pipe outside. You have pipe outside. Dia nak basuh tak muka. Can you go to the park? Adik, huh? Mama, can you go to the park? Should I offer? Yeah, should I offer? Yeah, let's go. Hold up. Oh my god. Let's wait for this to ride out. Tinggi lagi, tinggi lagi. Jangan ke bawah. Ha, itu. Kita belum dah habis ni. Ha, ha. One, kat rumah orang tu. Sini sikit. Masuk pasar lain ke? Tak ada? Ini, oh, lain. Itu depan ni? Depan ni? Oh, daripada depan lah. Ini daripada Sabak tu, Sabak Jalak tu yang ada pagar. Okay, itu Sabak tu. Itulah. I thought same. Dia di Suria juga tapi dia kondo. Okay, kak. Ini. Tak boleh. Angka cakap kuat. Okay. Angka cakap kuat sangat. Wow. Mama. Ya, nak tu. Kampung boleh main dan simpan kampung. Ni, anggap buat kan Imran. Apa? Aku tu saya tanya. Tak ada benda dia saya tahu apa. Kena cakap kecil. Thank you. Eh, bakar pula. Nah, siapa nak? Ni, nak. Usna knows the dance. Usna. Usna. Usna dance for Alpha. She knows the Chinese song. Ada yang nak? Nak? Tak nak dah? Nah.
Ni kursi ada. Ni ada lagi? Siapa nak main? Nak? Nak? Ha. Main. I want to play, but I can't because mom, I'm so jom, I'll hold you, I'll hold you. Rafi kan? I want to do it. Afwan, apa kan? Jom. Rafi, you already do. Kakak buat, kakak buat. Pegang. Nak? Ha. I quit. Mama dah quit, mami. Huh? Let go dah. Jalan dua. Kakak Etik, are you going to the camp? Yeah. Same. Well, you know, pukul 5.55, we're already there. Wait. You want to see our reaction? It's not. Like me and Amira tadi, we were like screaming. Nah, Aida. Nah. Aida. Aida, nak tak? Jauh jalan. Sini, alamat 14 sini. Ha? Jangan tu orang ngantuk kan duduk ni. Tunggu diri kan, hak diri. Kak bakar dia sampai keluar asap tu. Okey. Sikit ni. Lagi. Bakar lagi. Dia tak, dia punya tumbu tak kuat lah. Tembak lagi tak apa. Dia keluar asap dulu nanti. Hai? Bakar lagi. Why is there one at the... Mommy, the drink. Hit it. Tukar lain lah. Tak jadilah. Picit tu. Picit kat tanah tu. Sini bagi dia. Hud, ambil yang dah buka. Jangan buka baru. Tu. Rafi. Mana? Tu, ambil yang baru. Okay. Ni, nak. Kau nak apa? Dia nak berapi. Okay. Rafa, go away. Hey. Don't look. Be careful. Banyak masuk angin tak? Tak boleh tu. Masuk angin lah. Ngantuk dah duduk dengan Didi. Sakit. Tak boleh tu. Tak ada dah. Oh, tu. Kakak. Amira. Tembak belah sana lah kakak. Kakak, tembak kat luar lah. Tembak sana. Ni yang kau buat. Mana tak? Mana? Meh, kau buat. Ni kau buat, boleh? Bakar tengah padang boleh kan? Pergi tengah-tengah padang mana-mana lah. Pasang. Telur air.
balik. Jiran tu okey je kan. Tak sangka sampai kena tegur segan. Sebelum tu belasah.